Hujan lebat sejak jam 1.30 pagi tadi menyebabkan 107 penduduk dari 26 keluarga di Alor Gajah Melaka terpaksa dipindahkan ke 4 pusat pemindahan. Menurut Ketua Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri, Lieutenant Colonel PA Effendi Ali, aliran air dari Sungai Batang Melaka dan Sungai Tampin bertembung menyebabkan bacaan air berada di paras bahaya. Beliau yang juga pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Melaka turut memberitahu ia menyebabkan keadaan sungai tidak mampu menampung air hujan yang turun dengan lebat. Empat pusat pemindahan yang dibuka ialah Sekolah Kebangsaan Jabatan Agama Islam Melaka Jelatang yang menempatkan 12 penduduk dari 3 keluarga, Balai Raya Gadik 39 penduduk dari 12 keluarga, Sekolah Kebangsaan Lesung Batu 51 penduduk dari 10 keluarga dan Balai Raya Sri Jeram 5 penduduk dari 1 keluarga. Sementara itu, kawasan yang terjejas banjir ialah Kampung Gadik, Tanjung Rimau Luar, Kampung Padang Sebang, Taman Sri Bayu 1 dan 2, Kampung Pengkalan Jalan Kereta Api Lama, Jalan Kolam Air dan Kampung Jeram. Pihaknya kini masih lagi melakukan pemantauan bersama beberapa agensi lain seperti Jabatan Bomba dan Penyelamat, Majlis Perbandaran Alor Gajah dan pihak Japerun.